Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izi Mufradat kali ini akan menerangkan satu lagi kalimah dalam Al-Quran, iaitu kalimah Alihatun. Kalimah ini adalah dalam bentuk jamak. Mufradnya adalah Al-Ilah. Al-Ilah mengandungi makna Allah, dan setiap sesuatu yang dijadikan sembahan selainnya, maka ia adalah Ilah, iaitu Tuhan bagi penyembahnya. Al-Alihah juga bermakna Al-Asnam, iaitu berhala-berhala, kerana menurut keyakinan mereka, ia patut disembah. Lafaz Alihah disebut sebanyak 34 kali dalam Al-Quran, iaitu pada surah Al-An'am, Al-A'raf, Hud, Al-Isra, Al-Kahfi, surah Maryam, Al-Anbiya, Al-Furqan, surah Yasin, As-Saffat, surah Sad, Az-Zukhruf, Al-Ahqaf dan surah Nuh. Dalam tafsir Al-Khazin, dalam surah Al-An'am dijelaskan makna alihah ialah Al-Asnam, iaitu berhala-berhala yang mereka sembah. Manakala dalam surah Al-Anbiya ayat 21, alihah memberi makna Tuhan-Tuhan atau berhala-berhala yang diperbuat daripada batu dan anak sapi serta selain daripada kedua-duanya yang diperbuat daripada tembaga yang diambil dari bumi. Tambahan lagi, An-Nasafi mentafsirkan alihah yang terdapat dalam surah Anbiya ayat 22 ialah menghidupkan yang mati, dijadikan dari perut bumi seperti emas, perak dan tembaga ataupun batu, dan disembah di bumi. Kesimpulannya, alihah di dalam Al-Quran ditujukan kepada berhala-berhala yang disembah. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.